Cuba rasa tengok, cuba rasa tengok. Padu tak padu. Ni jangit. Jangit tu apa? Kulit lembu. Okey, ini rare. Yep, rare. Harga berapa ke? Harga pun ada. Satu ni RM3, dua RM5. Sayang panas, sayang sejuk, RM4 sahaja. Nak guna Melaka pun kita ada. Nak request. Cuba rasa tengok. Padu tak padu. Baik-baik, sini-sini. Curas. Kami ada curas. Ada pelbagai. Ada coklat karamel pandan kaya RM5. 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 Yang biasa RM8. Kita ada special datang cheese dengan dipping. Mari singgah. Minta izin ambil video. Boleh.
Nanti dia ambil video ya. Okay. Kira berapa harga? RM6 je. RM6 je. Alright. Tak izin ambil video. Boleh. Minta izin ambil video ya bang. Thank you.
sihat. Malas semua semua. Nasi lemak. Nasi lemak bang. Nasi lemak. Ayam goreng. Panas panas. Ini otak-otak? Haa, otak-otak. Ini sata. Sata. Okay. Depan tu pepes ayam. Sini dah bocor. Mr. Churros. Churros, yeah, Mr. Churros. Minta izin ambil video ya. Boleh, nak potong. Ni ada daging salai. Ayam salai, itik salai. Ni itik salai. Dia kira macam mana? Ada satu keping. RM5. Ini tiga lah. Satu ketul RM5. Keli RM10 salai. RM10. Boleh salai. No gogi. Ini pucuk kampung. Orang kata tempoyak. Ini sebenarnya dia. Oh. No gogi, no gogi. Orang ni sebenarnya ni. Ni jangit. Jangit tu apa? Kulit lembu. Okey, ini rare. Yep, rare. Lama ni orang kampung ni. Ini. Ya, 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 ini. Ya,
saya bang. Saya. Nasi ayam boleh. Minta izin ambil video. Boleh bang, boleh bang. Boleh. Boleh. Tunjuk skill sikit bang. Yang ni tak sama ada semua. Wah, ni tak sama. Wah, ni tak sama. Wah, ni tak sama.